Inilah pemain terbaru Sabah FC iaitu João Pedro yang akan menggantikan Ramon Mercado di posisi penyerang guys. Kerana Ramon Mercado sudah pun berhijrah di Liga Utama Azerbaijan iaitu Aras Nachivan. Tapi ramai yang tidak bersetuju ya dengan perpindahan João Pedro ini kerana statistik beliau 31 perlawanan hanya menjadikan 3 gol. Ha, ini kita tengok di media sosial lah. Nanti kita akan tengok secara detail betul ke tak betul. Tapi kita tak boleh menilai seseorang pemain baru ni dengan jaringan guys. Samalah dengan JDT. JDT juga banyak juga ambil pemain yang tak adalah banyak gol tapi perform. Kita tak boleh nak jangka eh. Okey, kita nak tengok biodata João Pedro. Dilahirkan pada 30 Mei tahun 2000, berusia 24 tahun lah. Kelahiran Brazil, mempunyai ketinggian 1.85 cm, bermain selaku center forward penyerang lah. Dan kita nak tengok yang lebih detail. Kita tengok dekat sini, kaki beliau lebih dominan di sebelah kiri. Okey, sekarang ni beliau tanpa klub dan disebab itulah Sabah FC cuba untuk mendapatkan khidmat beliau untuk mencubalah macam mana corak permainan beliau ini. Dan kelab pada awal usia mudanya beliau bermain untuk Sociedad Esportiva Juventud dan juga Esportivo pada tahun 2022, tapi bukan kelab utama Brazil lah. Kemudian beliau berhijrah di kelab Avenida pada tahun 2023 secara free transfer, tapi tak sampai 6 bulan lah. Beliau terus berhijrah di kelab Santa Cruz RS pada Mei 2023, tapi bukan kelab utama Brazil lah. Dan pada tahun yang sama, bulan September, beliau berhijrah di kelab Marcelo Dias secara free transfer. Dan pada awal tahun 2024, beliau berhijrah di kelab Guarani Bagé, juga bermain untuk Liga Brazil. Dan akhirnya beliau keluar daripada Brazil, iaitu menyertai kelab Asia, iaitu Vietel FC dari Vietnam. Liga utama Vietnam lah, memang kuat. Bukan kelab biasa-biasa guys, pernah main AFC Champions League pada tahun 2021 dan juga AFC Cup pada tahun 2022. Tapi João Pedro tak pernah lagi lah bermain untuk peringkat tu kerana beliau masuk pun pada tahun 2024. Alright, kita nak tengok jaringan betul ke tak 3 gol. Kalau kita tengok kat sini, memang betul lah, hanya menjadikan 2 gol saja untuk kelab Vietel FC di Vietnam dan hanya 1 gol di Liga Brazil, tapi bukan Liga Utama Brazil lah. Tapi kita tengok kat sini, memang di waktu senior saja beliau menjadikan gol. Dan João Pedro ni menjadikan gol pada tahun 2024 untuk kelab yang berbeza lah, iaitu kelab Guarani Bagé dari Brazil dan juga Vietel FC dari Vietnam. Semuanya adalah 3 gol lah. Okey, kita nak recap lah ketiga-tiga gol yang dijaringkan oleh João Pedro. Okey, untuk kelab yang ni, beliau menjadikan gol menerusi tandukan semasa itu menewaskan São Luís dengan jaringan 1-0. Seterusnya untuk kelab Vietnam, beliau menjadikan gol menerusi tandukan lah, tapi di minit-minit akhir menewaskan Quang Nam FC 3-2. Kira tandukan ni dia sambar macam tu je lah. Seterusnya adalah sepakan penalti. Ini adalah gol terakhir beliau bersama Vietel FC. Waktu ini beliau menjadikan gol di minit-minit akhir. Dan kalau kita lihat dekat sini, beliau bermain selaku center forward lah. Ini posisi kesukaan beliau dan hanya menjadikan 1 gol daripada 11 perlawanan tanpa assist. Bagi peminat-peminat Sabah FC, janganlah judge beliau. Okey, kita nak tengok dulu macam mana João Pedro ni beraksi untuk Sabah FC. Barulah kita komen performance beliau. Dan kita nak tengok harga pasaran beliau yang terkini adalah 150,000 euro bersamaan dengan 730,000 ringgit Malaysia. Mungkin inilah harga tertinggi beliau, sebab kalau tengok dekat sini memang tak ada lagi lah harga yang lebih tinggi daripada yang sekarang. Memang dah salah. Media pun dah lapor yang pemain ini akan menggantikan Ramon Mercado di Sabah FC. Dan pemain berusia 24 tahun itu memang sah lah bermain selama 9 bulan sahaja untuk musim 2024-2025 di Sabah FC. Beliau mempunyai pengalaman beraksi di Asia Tenggara lah bersama Vietel FC di Vietnam, tapi bertahan selama 5 bulan sahaja. Dan kehadiran pemain muda ni memang selaras lah dengan hasrat pengendali Sabah FC, Dato' Engin Sui, yang mahu suntikan baharu susulan kecederaan pada posisi serangan pasukan. Jadi sampai di sini sahaja video saya untuk kali ini. Semoga inilah pegang yang terbaik untuk Ramon Mercado di Sabah FC. Semoga kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih. Bye.